Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat berjumpa kembali di Pendakwah Teknologi. Okey, sebelum ni saya pernah buat satu video yang mana saya tunjukkan dekat anda kelajuan internet dekat rumah saya. Dan dalam video tu ada ramai orang minta saya buat lagi banyak testing. Okey, so untuk memenuhi kesemua permintaan tersebut, maka saya hasilkan video ini di mana saya buat lagi banyak testing untuk tunjukkan kelajuan internet gigabit. Okey, so testing pertama yang saya buat adalah menggunakan Speedtest. So saya buat test ni 3 kali dan atas skrin ni saya tunjukkan ketiga-tiga test serentak lah untuk memudahkan anda. So inilah dia punya hasil download dan upload. Testing seterusnya pula adalah menggunakan fast.com. So sama juga macam Speedtest tadi, saya buat 3 kali dan skrin ni menunjukkan 3 testing tu. Untuk test yang ketiga ni saya gunakan nPerf. Saya suka nPerf ni sebab dia punya result lagi tinggi daripada Speedtest. Jadi anda pun boleh gunakanlah benda ni untuk test anda punya download, upload dan juga ping. Sebelum ni ada ramai orang yang tanya saya tentang ping kepada game server. Jadi saya menggunakan website gameserverping.com ni untuk nak tunjukkan dekat anda dia punya latency. Jadi apa yang anda boleh tengok dekat sini adalah 3 game yang berlainan dan latency kepada server Singapore tu lebih kurang dalam 13 ke 23 milisecond macam tu. Test yang seterusnya ni masih lagi ping test dan saya gunakan website pingtestlive.com pula. So dekat sini saya bolehlah pilih game apa yang saya nak dan saya boleh buat ping testing kepada server-server yang ada di seluruh dunia. So anda boleh pergi dekat website ni untuk tengok anda punya ping kepada game apa yang anda minat lah. Testing yang seterusnya ni pula adalah torrent download. Ada ramai orang minta saya download torrent movie semua tu untuk nak tengok kelajuan download tu. Tapi saya minta maaf, saya tak ni nak tunjuk benda tu sebab benda tu salah. So apa yang saya buat ni adalah saya gunakan torrent untuk download operating system Ubuntu. So konsep dia sama aja. So dekat sini anda boleh tengok file yang saya download tu dalam 2 gig lebih. Jadi anda tengoklah timer dekat bawah tu berapa lama yang dia ambil untuk nak download keseluruhan file tu. Alright, untuk testing seterusnya ni pula saya buka beberapa video 4K di YouTube. Okey, sebelum ni saya dah buka ada video YouTube tapi ramai orang minta saya tunjuk dia punya resolution dan stats for nerds. Okey, so kali ni saya tunjuk resolution dia tu, anda boleh nampak dekat bawah skrin belah kanan tu dan dia punya stats for nerds tu dekat belah kiri atas skrin tu.
Ini pula saya buka beberapa video YouTube yang 8K sebab dah ramai orang suruh saya buka video 8K ni. So sama macam video 4K tadi, saya tunjukkan dekat anda dia punya resolution dan dia punya stats for nerds. Tapi just untuk pengetahuan anda, monitor yang saya gunakan untuk tengok ni hanya support sampai 5K sahaja. Dan untuk testing yang terakhir ni, saya tunjukkan dekat anda Netflix. So saya akan buka beberapa movie dan saya akan cuba skip dalam movie tu untuk tunjukkan dia punya buffer kalau ada. So kalau sebelum ni dekat TV saya, bila saya skip tu dia ada skip buffer. Tapi kalau anda tengok dekat dalam komputer saya ni, bila saya buka movie dan saya skip movie tu, dia tak ada buffer langsung. Jadi itulah dia beberapa contoh kelajuan internet gigabit yang saya tengah gunakan sekarang ini. Okey, kita pun dah sampai kepada penghujung episod kali ini. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi dalam episod seterusnya. So seperti biasa, kalau episod ini membantu anda, maka janganlah lupa untuk like, subscribe, share dan follow Pendakwah Teknologi. Terima kasih kerana menonton. Jumpa lagi insyaAllah. Assalamualaikum.